Tadi MUA banyak sebut mengenai isu-isu pendidikan. Saya satu benda yang saya uh, terfikir mengenai pelan pendidikan yang baru dibentangkan ini. Apa nak dibuat dengan PTPTN sebagai salah satu agensi dalam, dalam Kementerian Pengajian Tinggi. Dulu individu yang menjadi timbalan menteri sekarang pernah mengatakan saya sebagai pengurusi PTPTN pada masa itu menjadikan PTPTN itu paling bangsat dalam sejarah. Sekarang saya nak tengok apa yang Timbalan Menteri sekarang ni boleh buat untuk memastikan dia tak jadi paling bangsat dalam sejarah. Bagaimanapun, Yang betul, saya rasa kalau kita teliti titah Yang Di-Pertuan Agong, saya yakin kita semua akan sedar bahawa Duli Yang Maha Mulia Tuanku mahu supaya kita semua dalam Dewan ini Speaker. berusaha keras membina sebuah Malaysia yang baru dan berdaya saing. Speaker, saya gunakan untuk peraturan Dewan. Lah. itu. Jau, jau. Apa? Saya gunakan peraturan Dewan. Saya peraturan. asalnya tak mau. Uh, peraturan mana itu? Peraturan perkataan-perkataan yang kurang sopan. Ya, berapa itu? Perkataan berapa? Uh, maafkan saya, Speaker. Speaker pun mahir dalam peruntukan. Tapi saya akan rujuk pada 36. 36 kurungan 4. Ya. Speaker, kalau saya just ubah perkataan boleh selesai cepat tak? Boleh. Okey, so saya nak pasti saya nak tengok bolehkah timbalan menteri tidak menjadi seperti mana dia panggil saya sebelum ini. Okey, selesai. Terima kasih. Jadi oh, yang betul saya nak sambung untuk mencapai matlamat membina Malaysia yang baru dan berdaya sayang ini Saya rasa kita memerlukan budaya politik yang benar-benar baru yang sesuai dengan suasana baru abad ke-21 ini Pembentukan budaya politik yang baru tidak akan berlaku Kalau kita hanya semata-mata menerbitkan dokumen, makalah, penerbitan yang menggariskan ciri-ciri itu dan ciri-ciri ini Bagilah nama-nama macam-macam, rancangan, pelan, idealisme, manifesto atau apa-apa sekalipun jika tidak disertai pelaksanaan yang bersungguh-sungguh, ia tidak bermakna. Ini kerana pembentukan budaya politik baru memerlukan usaha yang benar-benar tegas untuk membentuk satu generasi baru yang benar-benar menghayati budaya baru itu. Sekarang ini anak-anak muda Malaysia di luar sana banyak bercakap mengenai betapa ahli-ahli politik ini sama saja. Mereka tengok apa yang kita lakukan dalam Dewan ini dan mereka tanya apa sebenarnya yang dah berubah selama ini. Yang betul kalau dulu ahli-ahli dewan bertempik menjerit semasa berbahas. Hari ini benda yang sama berlaku juga. Kalau dulu ahli-ahli politik menabur janji bulan dan bintang hari ini berapa banyak janji politik yang tidak dipenuhi. Sebab itulah saya amat bimbang. Jika dalam masa terdekat ini anak muda dalam negara kita akan menyatakan mereka telah letih dengan politik dan tidak berminat untuk memainkan apa-apa peranan. Dan betul saya melihat penerusan budaya politik lama ini ada kaitan dengan dinosaur-dinosaur politik yang dah terlalu lama duduk dalam arena politik negara dan gagal menyelami apa yang dikenaki oleh rakyat Malaysia dalam Malaysia yang baru pada hari ini. Dinosaur-dinosaur lama ini yang mereka tahu hanyalah cara dan taktik politik lama yang paksinya adalah kuasa dan takhta, bukan khidmat dan prinsip. Dan sebenarnya yang bergaduh, yang bertelagah, yang bertekak tak habis-habis ni ialah yang lama-lama ni. Yang jadi mangsanya ialah mereka yang mahu melihat perubahan segera dalam budaya politik negara. Dan kalau sekiranya kita lihat yang lama-lama ni tak ramai pun. Yang ramai dalam Dewan ni banyak generasi baru. Termasuk boleh lah, boleh masuk sekali. Ada dinosaur-dinosaur politik yang berdegar-degar menjanjikan bulan dan bintang. Reformasi itu, reformasi ini. Tapi bila berkuasa, rupanya dia pun tidak kompeten untuk membawa perubahan yang dia janjikan sebelum ini. Ada juga dinosaur politik yang bersembunyi di sebalik slogan bersih dan berintegriti. Tapi rupanya mereka ini pun hanya tamak kuasa dan mengejar kuasa semata-mata nak menjaga diri dan ahli keluarga. Dulu ada yang kata orang yang ada orang melindungi Jolo sebab itulah dia boleh lari dan selamat. Sekarang kita ada Jolo yang baru pula dalam negara masih tak selesai sampai hari ini. Semua ini menyebabkan dah lah tu semua ini menyebabkan tahap kepercayaan rakyat kepada orang politik sentiasa rendah. Kajian ipsos mendapati bahawa yang paling tidak dipercayai oleh rakyat Malaysia yang yang pertama ialah ahli politik, yang kedua influencer media sosial. Kajian Edelman Trust Barometer juga mendapati yang sama, iaitu orang politik adalah golongan yang paling tidak dipercayai oleh rakyat Malaysia. Kita mesti pandang serius perkara ini kita bertekak berbahas dalam dewan setiap hari tapi rakyat kat luar sana kata ahli politik ni sama je menipu tak habis-habis. Sebab itulah bagi saya kita perlukan pembaharuan. Yang dipertua untuk pembaharuan itu saya amat bersetuju dengan pandangan yang disebut sebelum ini oleh Larut dan Indra Mahkota. Consensus nasional baru yang digagaskan oleh Larut berpotensi jadi penyelesaian kepada masalah budaya politik lama dalam negara kita. Sebelum ini Larut telah menggariskan tiga matlamat yang menjadi batu asas konsensus nasional baru itu iaitu pembentukan matlamat yang sedih sepakat kati kemakmuran bersama dan kerajaan yang penyayang bagi saya inilah wawasan baru yang diperlukan oleh negara kita agar kita boleh keluar dari kepompong politik lama yang dipacu oleh mereka yang sudah tidak relevan dan sudah sepatutnya bersara saya tanya berkenaan dengan dinosaur politik yang hanya tahu berpolitik dan uh, tidak melaksanakan apa yang dijanjikan Adakah anda merujuk kepada Pagoh? Soto. Saya, siapa -siapa, kerana saya atas, yang berjanji kepada siapa-siapa berjanji dan isu, tidak melaksanakan. Atas isu itu saya menyokong Tasik Gelugor saya menentang Pagoh. Kerana Tasik Gelugor dizalimi. Okay. Dan saya nak tanya, saya nak tanya satu lagi perkara. Berkenaan tuduhan bahawa Pagoh telah mencuri wang oleh satu lagi dinosor, Tun Dr Mahathir. Jadi kedua-dua dinosor ini dan sehingga hari ini Pagoh tak berani saman dinosor politik Dr Mahathir. Soalannya kenapa? Ya. Yeah. Jadi soalan seperti itu yang betul elok tanya kepada Pagoh, bukan tanya kepada saya. Yang betul seterusnya saya nak sentuh mengenai pemberantasan pembenterasan rasuah. Untuk memastikan bahawa usaha pembenterasan rasuah ini dipercayai, kita perlukan badan penguat kuasa yang juga dipercayai. Sebelum ini Pakatan Harapan sedang bercakap mengenai reformasi SPRM. Sekarang PH sudah jadi tunjang kerajaan. Mana dia reformasi yang dilaung-laungkan? Kalau dulu kononnya tak percaya kepada ketua pesuruh jaya SPRM. Kononnya nak, kononnya nak cari sampai lubang cacing. Tapi rupanya bila dah jumpa lubang cacing itu, orang yang sama disambung berkali-kali. Yang ini tak ada siapa pun bantah di sebelah sana. Lebih buruk, penyambungan itu dibuat tanpa melalui proses ketelusan yang PH sendiri kata sepatutnya ada dalam negara kita. Dulu kata pelantikan ketua pesuruh jaya SPRM perlu melibatkan parlimen. Mana dia pelibatan parlimen dalam proses ini? Dalam titah yang dipertuan agung, yang dipertuan, ada disebutkan dalam perenggan ke-8 bahawa uh, bahawa bukan saja penerima yang patut disiasat, tetapi pemberi rasuah dan ejen yang bersubahat juga mesti dikenakan tindakan. Ini peringatan penting daripada Tuan Ku Agong bahawa bukan penerima saja tetapi pemberi dan ejen mereka juga mesti ada tindakan. Tapi realiti hari ini, titah ini tidak diperolehkan. Kontraktor yang memberi dan ejennya bebas tanpa tindakan. Kalau dia dikatakan bagi rasuah untuk dapat projek, selepas dibawa ke mahkamah, kontraktor yang sama akan terus menjalankan projek yang dikatakan diperolehi secara rasuah itu. Kalau kontraktor itu seorang bukan bumi putra yang menjadi beneficial owner kepada syarikat Alibaba yang dikatakan memberi rasuah, Kontrak itu tidak dihentikan walaupun syarikat itu dah confirm Alibaba. Saya mendesak kerajaan pastikan bahawa titah yang dipertuan agung diberi perhatian serius serta merta. Sekiranya sesuatu kes dibawa ke mahkamah, pemberi juga mestilah dikenakan tindakan dan projek yang dia dapat mesti dihentikan dan syarikat Alibaba kalau ia digunakan mesti dibatalkan pendaftarannya. Yang betul Seterusnya saya nak sebut sikit mengenai uh, eh had tempoh perdana menteri. Secara prinsip saya merasakan bahawa idea ini adalah idea yang baik yang wajar dilaksanakan. Tetapi saya nak mengulangi prasyarat penting yang telah disebut oleh beberapa orang rakan-rakan saya sebelum ini. Iaitu tiada guna tempoh masa dihadkan jika tidak diwujudkan halangan undang-undang bagi perdana menteri membolot jawatan menteri kewangan. Untuk itu saya nak ingatkan Dewan ini Bahawa kalau tak silap saya tarikhnya adalah 23 September 2015 Yang berhormat pandan Pernah membawa satu rang undang-undang persendirian Pemisahan jawatan Perdana Menteri daripada menteri dan Menteri Kewangan Pada masa itu RUU persendirian itu ditolak Hari ini saya nak mengajak secara terbuka kepada yang berhormat pandan serta rakan-rakan yang berhormat pandan yang masih berpegang dengan semangat reformasi apa kata kita sama-sama usulkan semula RUU persendirian ini untuk dibahaskan dan diluluskan dalam dewan ini. Kalau Wabi Pandan sudi berkongsi draf persendirian yang dihasilkan pada 2015 dulu, saya sedia jadi pengusul bersama untuk usul tersebut.